Desain pertama dalam Misteri Jam 12 datangnya dari seorang pendengar yang ingin dikenali sebagai Pak Din sahaja berkongsi pengalaman. Kata Pak Din, pengalaman beliau ini mengikut kiriman email depan saya berlaku lebih kurang 8 tahun yang lalu. Dan peristiwa ini ketika beliau bertugas sebagai seorang pengawal keselamatan di salah satu bangunan yang agak terpencil dan lama di salah sebuah kawasan di Singapura. Katanya, KC tolong jangan sebutkan nama bangunan yang saya letakkan dalam braket untuk pengetahuan KC saja. Baiklah Pak Din. Kata Pak Din, di tempat saya bertugas ni ada seekor kucing yang saya suka sangat beri makan. Dan kucing ini adalah kucing hitam. Saya dah bertugas tempat bangunan tu dah lama. Tetapi saya baru saja terjumpa kucing yang dimaksudkan. Kucing itu bagaikan kawan saya, Kisi, bagaikan teman saya. Bila saya datang kerja, tak kira shift pagi ataupun shift malam, saya akan mencari kucing kesayangan saya. Pada mulanya kucing itu pertama kali saya nampak apabila dia berdiri betul-betul di hadapan pintu masuk faktori lama yang saya jaga. Kata Encik Din, bila lihat kucing itu, saya ni dah kesorangan. Memang betul Kisi, saya jaga bangunan yang lama tu seorang diri dan bergili-gili dengan seorang lagi guard yang bertugas pada shift lain. Jadi kata Cik Din, ataupun kata Pak Din, bila saya ternampak kucing tu, saya keluar dari guard house. Bila saya keluar menghampiri kucing itu, saya memanggil, kata Pak Din. Dan kucing itu bergerak ke arah saya. Saya angkat kucing tu, bawa masuk dalam guard room Kisi. Jadi dalam guard room itu saya duduk bermain dengan kucing tu seolah-olah menemani saya sepanjang malam. Dan tempat yang saya jaga ni, kata Pak Din, tak perlu clocking. Hanya duduk dekat depan pintu saja. Kerana ia merupakan faktori lama. Dan salah satu tempat untuk masuk adalah dengan memasuki pintu utama bangunan tersebut. Jadi saya duduk di depan pintu utama, main gate lah katanya di sini. Jadi beberapa hari berlalu, saya beli makanan kucing seperti biskut, makanan dalam tin, tetapi dia langsung tak nak makan. Jadi pada satu hari ini sedang saya makan mi bakso, kata Pak Din, makan mi bakso, saya ternampak kucing kesayangan saya keluar daripada bangunan faktori yang agak gelap. Saya pun panggil, kucing tu datang. Saya buka tingkap guard house ataupun guard room saya campak berbola daging bakso tu ke atas lantai. Kemudian kucing tu makan. Selera Kisi, dia mengiau lagi, nak kan. Saya campak lagi. Dan ini buat saya baru tahu yang kucing ni suka makan daging. Apa saya buat? Saya keesokan harinya bila bertugas tu, kebetulan saya bertugas shift malam, kata Pak Din. Saya datang bawa daging mentah. Saya potong kecil-kecil, kemudian cari kucing yang saya suka tu. Bila cari, saya letakkan atas piring plastik yang saya bawa bersama. Saya alas, letakkan beberapa paru yang belum lagi digoreng di atas pinggan. Kucing tu makan Kisi sampai habis. Wah, jadi setiap hari saya datang dan saya berikan kucing itu makan. Tapi Kisi, kebelakangan ada satu seketika itu, setelah sekian lama saya beri makan daging, ada beberapa kali saya lupa nak bawa makanan. Entah macam mana saya jatuh sakit sampaikan saya tidak boleh bekerja. Tempat tugas saya harus diambil oleh orang lain, kata Pak Din. Jadi akhirnya saya cuti selama lebih kurang seminggu lebih. Kata Pak Din, sakit saya teramat teruk. Dan katanya di sini, akhirnya setelah berjumpa doktor masih belum sihat-sihat, isteri saya bawa saya jumpa seorang pakar perubat tradisional. Pakar itu datang, kemudian dia baca, dia terus memegang nadi saya. Kemudian dia tanya, awak kerja mana? Saya pun cakaplah, kami ada sedikit conversation lah, ataupun perbualan di sini. Dan dia tanyakan tentang tugas saya, tanyakan tentang orang-orang yang saya kenal. Tiba-tiba dia tanya, awak ada tak memelihara haiwan ke dalam rumah ke dekat mana-mana? Isteri terus menjawab, oh tak ada, rumah kami tak ada haiwan, burung, kucing pun tak ada. Saya terus menjawab, ada,
tempat kerja saya ada seekor kucing. Saya selalu kasih dia makan. Casey tukang ubat tu terus terhenti. Dia kata pada saya, awak kasih makan kucing? Kucing, kali hitam. Jadi Casey, tukang ubat tu kata pada saya, tolong jangan berikan kucing tu makan lagi boleh? Kenapa? Jangan berikan. Awak pandang dengan mata, cuba pandang dengan cara lain. Nanti boleh nampak. Saya tak faham apa yang awak cakap ni. Tak apa. Nanti bila awak dah faham, awak akan tahu apa nak buat. Jadi Casey, saya tak dibenarkan beri kucing tu makan. Kadang-kala sembunyi-sembunyi Casey, kata Pok Din saya bawa daging dari rumah. Isteri pun tak tahu. Masuk dalam beg kerja. Bertugas shift malam, saya panggil. Dia keluar. Saya taruh atas pinggan. Saya usap-usap kepala dia. Saya kata, kenapalah orang tak kasih aku kasih kau makan? Engkau kucing. Aku sakit tak ada kena-mengena dengan kau. Saya usap-usap kepalanya lagi. Terus masuk dalam. Saya ingat lagi kata-kata tukang ubat tu. Jangan pandang dengan mata, pandang dengan cara lain. Masih bermain di minda saya, Casey, kata Pak Din. Minggu-minggu berlalu, saya masih belum belum baik dari sakit saya. Batuk-batuk tak henti-henti. Macam-macam ubat dah makan. Masih lagi saya berikan kucing itu makan juga. Cara sembunyi-sembunyi, kata Pak Din. Akhirnya, entah Casey, dengan kuasa Tuhan, saya teringat akan kata tukang ubat. Jangan pandang dengan mata, pandang dengan cara lain. Ketika itu saya sedang cukur misai saya dalam guardhouse dengan menggunakan cermin bulat. Kucing tu sedang makan dekat belakang. Daging yang saya bawa banyak, Casey. Jadi saya keluarkan cermin cukur misai saya tu. Saya pandang dari cermin untuk melihat kucing yang sedang makan. Casey, alangkah terperanjatnya Casey. Dengan izin Allah, kata Pak Din, rupa-rupanya selama ini saya beri makan bukan kucing. Saya nampak ada susuk tubuh wanita berpakaian serba hitam sedang makan daging dalam keadaan macam merangkak. Saya terkejut, Casey. Saya terus tarik cermin, masuk dalam guardhouse. Saya tutup tingkap dan sampailah sekarang. Saya masih tak boleh lupa pengalaman saya. Sejak kejadian itu, kata Pak Din, saya dah tak beri kucing tu makan. Penyakit saya makin teruk. Terpaksa saya tukar tugas, pergi ke tempat lain. Barulah beransur pulih. Terima kasih dan selamat tengah malam, Casey. Yang ini ini SMS baru masuk daripada Encik Said Alatas. Casey, tadi ada orang bertanya tentang kucing hitam yang melangkah. Katanya tidak semua mayat yang dilangkah kucing hitam akan berdiri seolah-olah akan hidup kembali. Yang hakikatnya, yang pastinya, kata Encik Said Alatas, yang pergi, yang mati tak akan kembali. Itu satu kepastian. Tetapi yang kembali itulah, jangan kita percaya, kerana itu adalah makhluk, mungkin syaitan, jin, iblis yang cuba menakut-nakutkan ataupun memesongkan pemikiran kita, penduduk dunia ini. Dan katanya kucing yang melangkah, kucing hitam yang melangkah. Saya juga pernah membantu seorang sahabat, bukan di Singapura. Kes ini berlaku di seberang tambak apabila seorang dukun terkenal meninggal dunia. Jadi kucing yang melangkah itu, kalau dia melangkah orang yang terkena, maksudnya orang yang terkena itu apa? Kata Encik Said Alatas, mungkin orang tu adalah seorang pengamal perubatan, orang itu adalah seorang bomo, orang itu seorang dukun. Jadi kalau dia ada ilmu-ilmu tertentu, kucing itu adalah syaitan yang melangkah. Bila dia melangkah, mayat tu seolah-olah akan hidup. Yang hidup tu bukanlah si mati, tapi yang hidup itu adalah saka yang ada di dalam badannya. Dan dari situlah boleh digunakan istilah sebagai bangkai bernyawa. Orang yang sudah mati pastinya akan menjadi bangkai, tapi bangkai ini hidup dengan kehadiran makhluk jin. Pernah saya hadiri satu kes di seberang tambak. Teman saya panggil saya turun untuk sama-sama kita membantu. Sebab kampung, jangan sebutkan nama tempatnya, saya pun tidak ingin berkongsi ke udara, sebab ini adalah satu pengalaman yang cukup menarik dalam hidup saya, kata Encik Said Alatas. Datang kampung ini, dia memang ramai takut.
bila kematian dukun ataupun bomoh di kampung ... ini. Sebab apa? Bila si dukun ini mati, pastinya ramai dukun-dukun lain akan datang di tanah perkuburannya untuk mengambil segala saka ilmu yang diwarisi oleh dukun tersebut. Jadi saya dipanggil untuk membantu, untuk mengawasi. Sepanjang perjalanan kita angkat mayat tu untuk ke tanah perkuburan, ya, kita akan membaca dan terus membaca untuk 40 malam. Katanya Encik Said Alatas bergila-gila lah, 3-4 orang akan jaga kubur dukun tersebut. Takut-takut dukun lain korek dan mengambil, ya, apa jua saka yang ditanam bersama dengan mayat dukun tersebut. Memang menyeramkan. Kita sedang duduk di dalam rumah, ya, sedang membaca surah-surah Yasin, dan sebelum diangkat mayat itu diusung keluar, ada kucing hitam yang mengiau depan pintu rumah. Sahabat saya nampak cuba menghalau kucing itu menjadi begitu mengganas. Terpaksa kami tutup pintu, tutup tingkap. Tetapi cara kucing itu cakar dan ketuk memang macam makhluk jin yang sedang mengamuk di luar rumah kerana tak dibenarkan masuk ke dalam. Nasib baiklah kampung itu ramai juga orang-orang yang beriman. Ramai-ramai berganding tenaga, berganding bahu untuk katanya membenteras, ya, apa jua kegiatan-kegiatan yang tidak diredai. Terima kasih penjelasan dari Cik Said Alatas yang panjang, tapi saya rasa cukup menarik sekali. Berikut ini adalah kiriman daripada Encik Salim, seorang pendengar yang telah pun membawa pulang sesuatu. Encik Salim mengatakan beliau menyimpan kucing lebih dari 20 lebih tahun. Sejak usianya muda, ya, sekitar usianya sekitar usianya sekitar 12 tahun. Dah mula suka pada kucing, pelihara kucing. Dan sejak hari itulah kadang-kala dapat duit jajan, duit sekolah, sedikit akan dibelanja, sedikit akan disimpan untuk beli makanan untuk kucing di kolong blok rumahnya. Dan dari situlah, apa jua kucing yang dia jumpa, dia akan beri makan. Kadang-kala yang elok, yang baik akan dibawa pulang, dipelihara. Jadi pengalaman yang diketengahkan oleh cik abang kita ni, pengalaman peristiwa yang tak dapat dilupakan. Waktu tu katanya di sini, saya pulang dari tempat tugas sekitar 8 malam kisi. Berjalan di kolong blok rumah saya nampak seekor kucing warna hitam. Ada satu tumpuk putih di kaki kanannya kalau tak silap. Jadi kata abang kita ni, bila nampak kucing tu dari jauh, dia melihat saya dengan satu renungan. Tak tahulah kisi, mungkin saya ada kelebihan. Bila kucing tengok saya tengok kucing balik, saya boleh tahu isi perasaan hati kucing tersebut yang seolah-olah dalam keresahan dan kelaparan. Jadi saya pun naik ke atas rumah. Saya berbual pada mulanya. Sebelum naik itu berjumpa dengan kucing yang sedang memerhatikan saya dari jauh. Apabila saya dekat dengan kucing tu, hairan. Selalunya, lazimnya kucing-kucing yang belum saya lihat, pertama kali saya jumpa, bila saya dekat dia akan terus lari. Tapi kucing ni lain. Macam dah kenal dengan saya bertahun-tahun lamanya. Malah bila saya datang dekat, dia terus menghampiri saya dan menggesil badannya di kaki kanan saya. Jadi saya pun kata pada kucing tu, tunggu sekejap nanti saya naik atas ambil makan. Saya pun dengan segera kisi dengan beg kerja saya naik ke atas. Saya mandi, sambil mandi saya rebus 2 ekor ikan. Kemudian dah habis semua mandi, saya pun turun ke bawah. Bila turun ke bawah, nampak kucing tu betul-betul sedang duduk di bawah satu pohon. Saya pun memanggil, kucing tu nampak saya terus datang menghampiri saya. Saya bentangkan surat khabar, kemudian saya siat ikan-ikan tu dari tulang dan kemudian letakkan isinya, gaul, kasih dia makan. Wah kisi, lazat betul, seronok kucing tu makan. Saya mengambil tulang tu, membuang tulang tu ke dalam tong sampah. Setelah kucing selesai makan sampai menjilat jari kisi, saya pun angkat surat khabar tu, buanglah. Kemudian saya naik ke atas. Bila saya naik ke atas, kucing ni mengiau dan ikut saya dari belakang. Kucing ni ikut aku pula. Saya kata tak apa, besok nanti dia makan lagi dan mengiau lagi. Nak tak nak kisi, saya pun masuk lift. Saya panggil dia, dia pun ikut saya masuk lift, naik ke atas. Sampai rumah, saya pun masuk ke dalam rumah. Kemudian kucing tu pun masuk. Dalam rumah saya ada lagi 4 ekor kucing yang lain. Bila 4 ekor kucing tu nampak kucing ni, seolah-olah memang tak puas hati, nak bergaduh kisi. Biasalah kisi, itu kan tabiat kucing. Nampak stranger yang tak dikenali, mesti akan timbulnya rasa nak bergaduh. Yang hairankan saya, selepas kucing hitam ni bersuara dengan garau, keempat-empat ekor kucing saya semua lari masuk ke dalam bilik.
handal betul kucing ni Tak apalah. Jadi saya pun bawa kucing ni pergi ke dapur. Saya ambil air, letak dalam mangkuk, berikan dia minum. Kucing ni minum Casey. Nak dipendekkan cerita, dah pukul 11 malam, saya pun dah mengantuk. Keesokan hari harus saya tidur. Saya pun masuk ke dalam bilik. Saya mula lelapkan mata. Sedang saya baring, kucing hitam tu masuk ke dalam bilik saya, lompat naik atas katil dan baring di tepi. Wah, kucing ni lah yang paling peramah sangat, sampaikan baring atas katil tepi saya. Jadi tak apalah, dia pun katanya selisakan keadaan. Kemudian saya pun mula terlelap. Sekitar pukul 2 lebih pagi, saya terasa sejuk kerana tingkap tak ditutup hujan lebat Casey pada malam tersebut. Casey, apabila saya bangun dari katil, saya tutup tingkap bilik saya. Baru nak pusing balik, terperanjat Casey. Dekat atas katil saya ada perempuan baju putih sedang baring. Ya Allah, benda apa ni? Saya keluar dari bilik. Saya terus pergi ke ruang tamu. Ketakutan, tak tahu nak buat apa. Kemudian saya buka lampu. Semua satu rumah lampu saya buka. Sampai lampu bilik saya buka, terperanjat. Kucing tu masih baring. Walhal awal tadi bila saya pusing, nampak susuk tubuh macam seorang gadis. Betul Casey. Oleh kerana saya takut, saya pun masuk ke dalam bilik yang kucing saya 4 ekor sedang tidur. Saya ambil bantal dengan tilam. Kemudian saya baring. Kucing 4 ekor tiba-tiba datang rapat dengan saya. Casey, kucing hitam yang saya jumpa nak masuk bilik tersebut tak boleh masuk. Sebab ada 4 ekor lagi kucing saya menghalang seolah-olah nak bergaduh. Casey, setelah lebih kurang 15 minit kucing-kucing dalam rumah mengiau tak henti-henti, kucing tu tiba-tiba lari Casey. Lari entah ke mana. Saya pun bangun kejahkan dia. Sampai ke saat ini, bawah katil tak ada, dalam tandas tak ada, bawah meja tak ada. Satu rumah semua hilang. Hairan. Walhal pintu rumah ditutup, tingkap depan pun tak buka. Mana dia lari? Itulah peristiwa pengalaman. Sejak malam itu, saya ni skeptikal ataupun katanya di sinilah saya ni rasa was-was sedikit. Kalau nampak kucing hitam, saya tak berani nak sentuh. Terima kasih dan selamat tengah malam Casey. Kisah yang pertama ingin saya bacakan ini merupakan kiriman email dan kisah yang diceritakan oleh rakan kita. Yang ini daripada Kak Sarina. Katanya Kak Sarina, Assalamualaikum Casey. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pengalaman yang kakak nak ketengahkan ini berkenaan dengan kucing kakak. Dalam rumah kakak ada 3 ekor kucing. Dan kisah ini berlaku sebenarnya setelah mak kakak meninggal dunia. Kucing kakak ni apabila mak dalam keadaan sakit, di mana mak terbaring di atas katil, dan katanya di sini ketika arwah mak lah dalam saat-saat terakhir itulah kucing kakak ni telah pun berkelakuan agak pelik sedikit. 3 ekor kucing, satu tidak akan masuk ke dalam bilik arwah mak. Pada waktu itu arwah mak sakit tenat dan terbaring di atas katil. 3 ekor tidak akan masuk. Ini berlaku apabila kakak memanggil ketika sedang duduk dan tidurkan mak kakak yang sedang baring di atas katil setelah kakak suap dia makan ubat. Jadi tengah duduk nampak kucing kakak ni berdiri 3 di hadapan pintu bilik arwah mak pada waktu itu. Kakak memanggil ketiga-tiganya dan ketiga-tiganya tidak ingin masuk. Jadi pendengar Ria 897, kakak bangkit daripada tempat duduk di tepi katil tu menuju ke arah depan pintu bilik arwah mak. Sambil berdiri kakak panggil, tapi kucing kakak tetap tidak ingin masuk. Malah salah satu kucing yang kakak ada namanya Bob. Bob telah pun seolah-olah mengeluarkan suara seekor kucing yang sedang nak bergaduh, sedang marah sambil merenung ke arah kakak. Ini berlaku agak berlainan sedikit apabila kakak melangkah keluar daripada bilik. Bayangkan, bila tengah duduk menonton TV, kakak panggil 3 ekor akan datang dan duduk dengan kakak di atas sofa. Pendengar Misteri Jam 12, yang paling menyeramkan setelah arwah ibu meninggal dunia. Jadi bilik tu kosong, tidak ada orang.
tengah tidur seorang diri Casey. Waktu tu suami kakak bertugas pada waktu malam. Tengah tidur, tiba-tiba terdengar bunyi kucing mengiau tak henti-henti pada malam yang dimaksudkan. Jadi kakak terbangun. Kakak terperanjat sebenarnya apabila terdengar kucing kakak ni mengiau-mengiau, dan tiga ekor kucing kakak berada depan pintu bilik arwah mak Casey. Berada di depan pintu bilik arwah mak sambil merenung ke dalam bilik itu dan mengiau-ngiau terhadap ataupun kepada sesuatu yang kakak memang tak boleh nampak. Bila berdiri depan pintu bilik arwah mak, rasa meremang sangat. Betul Casey, rasa meremang sangat. Dan rakan mendengar Misteri Jam 12, perkara ini sebenarnya berlaku untuk beberapa kali, sampaikan suami pun menegur. Bila akhirnya kita dapatkan bantuan ustaz, datang, dan ustaz kata, tak apalah, biar dia tengok apa sebenarnya yang ada dalam bilik itu. Setelah ustaz bersihkanlah bilik itu dengan bacaan ayat-ayat suci. Bayangkan bila kakak tanya apa, dia kata tak ada apa-apa. Apa yang ada dalam bilik itu dah keluar. Itu yang penting. Dan jangan lupa, buat masa seminggu 2 ni, kalau solat dalam bilik ni lebih baiklah daripada bilik-bilik yang lain ya. Itulah yang dinasihatkan. Dan kucing kakak ingat lagi, bila sedang kakak solat dalam bilik, 3 ekor boleh masuk dalam bilik dan berada di sekeliling kakak, seolah-olah sedang melindungi kakak dari sesuatu. Pendengar Misteri Jam 12, setelah lebih kurang sebulan 2 setelah ustaz datang, keadaan bertambah baik dan barulah tidak ada apa-apa behavior, katanya tingkah laku kucing kakak yang menakutkan. Terima kasih dan selamat tengah malam. Yang ini kiriman datang daripada Muhammad Alfian. Kata Muhammad Alfian, selamat tengah malam kepada pendengar Misteri Jam 12. Kisah yang saya nak ceritakan ini berlaku di blok rumah saya dekat kawasan Tampines. Hal ini ketika saya berada di kolong blok. Sedang saya duduk sambil saya bermain handphone. Sebenarnya saya ni nak betulkan motosikal. Tapi sambil saya nak betulkan motosikal ni, saya tengah tunggu kawan-kawan, members yang lain untuk sampai. Jadi saya belum boleh mulakan kerja saya, sebabnya barang-barang yang saya nak gunakan tu akan dibawa oleh members saya yang dalam perjalanan. Saya turun agak siang sedikit lah, sebabnya saya perlu turunkan motor dari tempat letak kereta bertingkat langsung saja ke kolong blok rumah saya di kawasan Tampines. Jadi setelah ambil motor daripada tempat letak motor bertingkat, saya menunggang sampai ke kolong blok. Kemudian saya letakkan di tepi. Saya duduk di bangku di kolong blok rumah saya sambil saya message teman-teman dan tanya mereka bila mereka nak sampai. Sementara sedang tunggu reply daripada rakan-rakan saya pun main game lah dekat handphone. Tengah main game ni, tiba-tiba saya dengar bunyi kucing mengiau. Malam tu lah. Dan saya pun alihkan perhatian saya kepada bunyi kucing. Saya tengok kiri, tengok kanan, dan bunyi lagi kucing. Saya berjalan, ternampak seekor kucing hitam yang ada di tepi tangga dalam keadaan sedang nak turun tangga. Jadi bila dia nak turun tangga sampai dekat lantai 1, katanya Alfian, saya pun ternampak dia berhenti tau Casey. Berhenti dalam keadaan sedang nak bergerak turun tangga, sebabnya saya sedang memandang ke arah dia dan dia tengok saya pun, dia tenung. Tiba-tiba kucing ni membuat suara seperti nak menerkam ataupun nak bergaduh dengan kucing lain. Macam kucing ni. Saya tengok lagi dia. Oleh kerana saya takut, bukan takut kucing sih, takut keadaan pada malam tu. Mungkin kucing tu akan serang saya. Saya berjalan terus menuju ke arah bangku. Dalam beberapa saat setelah saya bergerak duduk dekat bangku, kucing yang sama berjalan sambil suaranya seolah-olah nak bergaduh dengan sesuatu. Saya pada mulanya ingatkan kucing ni datang nak cari saya, Casey.
Saya sampaikan henti daripada tengok handphone. Saya beri tumpuan dan perhatian. Tengok, kalau kucing ni bergerak dan lari ke arah saya dah standby Casey. Dah standby lah untuk tendang katanya di sini. Tapi bila kucing ni bergerak, saya perhatikan kucing ni sedang tengok tembok yang ada dekat kolong blok rumah saya. Kucing ni sambil bergerak dan sambil tu ekornya naik tinggi dan suaranya seolah-olah nak menerkam sesuatu dan wajah matanya memandang ke arah tembok, di mana bila saya berdiri, tembok tu berada di belakang saya pada mulanya. Tapi sekarang saya dah duduk dan saya dapat lihat kucing bergerak menuju ke arah tembok. Pendengar Misteri Jam 12, bila jarak kucing tu dengan tembok lebih kurang dalam 1 hingga 2 meter, kucing tu mula dalam posisi nak menerkam dan masih lagi bersuara dengan suara yang garang sangat-sangat. Pendengar Misteri Jam 12, saya perhatikan betul-betul dan tengok. Alangkah terperanjatnya, saya cuma nampak sekali saja. Bila saya sedang perhatikan kucing, saya tengok tembok. Tengok kucing, saya tengok tembok. Tiba-tiba angin tiup sekali lalu dan agak kuat. Apa yang saya nampak berikut ini membuat saya rasa terperanjat sangat-sangat. Bila angin tiup dengan kuat sekali lalu dekat kolong blok, kucing tu tengah mengiau nak menerkam sesuatu di sebalik tembok. Tiba-tiba saya nampak rambut hitam seperti berkibaran dan terus jatuh. Hanya sekelip mata perkara itu berlaku. Saya tertanya-tanya pada diri saya, adakah yang saya nampak ni benar-benar rambut hitam? Kisi di sebalik tembok tu dah tak nampak sebab saya duduk agak jauh daripada jarak angle bangku tu. Jadi nampak tembok tu dengan kucing. Bila saya pandang, angin tiup sekali lalu, rambut hitam Kisi. Selepas lebih kurang nak dekat 5 minit kucing tu berada di depan tembok tu sedang mengiau dalam keadaan nak menerkam, baru dia cool off Casey. Dia pusing, dia bergerak dan tinggalkan kolong blok rumah saya. Saya akur tak nampak hantu lah, tapi saya nampak rambut hitam. Itu pun sekali lalu saja. Terima kasih dan selamat tengah malam. Okey, ini daripada Sharifah. Katanya, Assalamualaikum Casey. Waalaikumsalam. Saya daripada Kampung Melayu Majidi. Kampung Melayu Majidi di Johor. Sharifah berkongsi pengalaman yang ringkas saja. Saya pernah satu ketika ni terkena gangguan ketika sedang tidur pada waktu malam. Apabila saya tidak tutup tingkap ketika tidur malam kerana terlampau panas sangat-sangatlah. Walaupun dah buka kipas tetapi tetap berbahang dan panas. Jadi sebab itulah bila saya tidur saya buka tingkap. Bukan apa Casey, rumah saya ni pun tingkapnya agak tinggi lah. Jadi kalau setakat berdiri depan tingkap memang tak akan nampak. Sebabnya tingkap rumah saya ni agak tinggi kena gunakan tangga atau kerusi untuk panjat baru boleh nampak tingkap kalau anda berada di luar rumah. Tengah tidur, tiba-tiba saya terperasan dekat tingkap saya macam ada seekor kucing warna hitam. Kucing ni bertenggek dekat atas tingkap dan ini bukan kucing saya. Sebab saya tidak mempunyai sebarang kucing bayangkan. Saya tidak mempunyai sebarang kucing. Haiwan peliharaan yang ada adalah ayam dengan seekor burung yang dipelihara oleh abang saya. Tapi saya sendiri tidak ada sebarang kucing. Terbangun nampak kucing ni sedang duduk di atas tingkap. Dan apa yang berlaku, apabila saya ternampak kucing ni tersadar dari tidur saya tenung dan renung kucing ni pun sedang tenung dan renung ke arah saya. Bayangkan. Jadi saya tenung dan tengok kucing ni, tengok. Semakin lama saya pandang, semakin meremang bulu rumah saya. Lalu saya kuatkan semangat sambil mengangkat ada bantal kecil di tepi saya. Shoo.
Syuk. Kucing tu tiba-tiba mengiau Casey dengan nada suara yang menakutkan sangat. Saya bangun dari katil. Saya memang tak takut kucing, tapi kucing hitam waktu tengah-tengah malam tengah tidur menjelma, siapa yang tak takut? Macam mana kucing tu boleh naik sampai gitu tinggi tingkap rumah saya? Saya bangun, saya halau lagi. Tahu-tahu kucing tu lompat daripada tingkap. Bila kucing lompat, saya pun jalan ke arah tingkap, nak tutup tingkap. Sedang berjalan ke arah tingkap, nak tarik tingkap, alangkah terperanjatnya apabila saya nampak seorang lelaki bertubuh hitam satu badan sedang merangkak lari, Casey. Merangkak lari daripada depan tingkap bilik rumah saya. Bila saya nampak susuk tubuh tu, dia lari sampai dekat satu sudut. Dah gelap, dah banyak pokok. Saya dah tak nampak ke mana dia pergi. Adakah itu kucing yang tadi saya halau sebagai kucing jelmaan untuk masuk ke dalam rumah? Kata Sharifah, itulah pengalaman saya. Saya pernah beritahu hal ini kepada ibu. Ibu hanya menasihatkan saya, bila malam nak tidur, tutup tingkap. Itu saja, Casey. Terima kasih dan juga selamat tengah malam. Baik saudara, ini kiriman kisah daripada Nur Tasha Mufreha dari Malaysia, Shah Alam Section 7. Katanya di sini, berhati-hatilah sekiranya kalau kita terjumpa kucing di luar dan kita membawa kucing itu pulang ke rumah. Ini berlaku pada saya. Saya adalah seorang penggemar kucing. Dan kucing di rumah saya ada dalam rumah ni lebih kurang 13 ekor kucing yang saya simpan. Dan kucing-kucing ini semuanya bukan saya beli. Semuanya kucing yang saya terjumpa dan terdetik hati saya ni. Bila nampak kucing ni, tiba-tiba macam terpanggil untuk bawa pulang ke rumah. Dan saya akan bawa pulang tu kucing. Ada kalanya untuk setakat beri makan dan kemudian saya akan lepaskan kembali. Dan selalunya kucing-kucing ini saya akan simpan. Dalam rumah saya ada satu bilik. Bilik ini saya khaskan untuk kucing-kucing sahaja, katanya Nur Tasha dalam pengalaman yang dikongsi sama. Jadi dalam bilik khas ni memang saya dah buat tempat kucing. Ada tempat tidur kucing, ada tempat kucing panjat. Kalau Casey masuk ni ibarat macam zoo kucing, ada 13 ekor kesemuanya. Jadi tapi tak semua kucing yang akan saya masukkan ke dalam koleksi kucing saya. Ada yang memang saya dah beri makan di rumah, dah beri minum, dalam 2-3 hari dah tengok dia dah okey, saya akan lepaskan dia kembalilah ke tempat asal yang mana saya jumpa ataupun kutip kucing ini. Ada seekor kucing yang saya jumpa pada satu hari. Saya pulang sedang memandu kenderaan saya. Jadi sedang memandu, dalam perjalanan dekat jalan ni, tiba-tiba kucing ni nyembrang jalan, Casey. Berdesut. Saya nasib baiklah tidak memandu begitu laju. Sempat saya tekan brek untuk berhentikan kenderaan saya serta-merta. Kalau tidak, langgar kucing tu mati. Jadi bila dah saya brek, kucing tu betul-betul berdiri depan kenderaan. Lampu cahaya daripada kenderaan saya ni, lampu kenderaan saya memancar ke arah kucing yang sedang dalam keadaan duduk depan kereta saya. Bila tengok, astagfirullahalazim, saya keluar dari kenderaan, tengok kucing tu sedang duduk, tengok saya sambil mengiau dengan nada suara yang manja, dengan renungan yang sungguh-sungguh menyedihkan. Saya tengok kucing ni, saya pun panggil lah, Pus. Dia datang, Casey. Datang kepada saya. Ada kucing akan takut tau, Casey. Kebanyakan kucing-kucing liar yang dekat luar ni, kucing-kucing yang dibiarkan begitu saja, kalau kita menghampiri dia, belum bersuara dia dah lari. Tapi kali ini saya tak payah umpan makan, saya hanya panggil, Pus. Tiba-tiba kucing ni lari ke arah saya dan menggesel-gesel tubuhnya ke arah kaki. Wah, bagus kucing ni, jinak, friendly. Saya pun mengangkat kucing ni. Dia tengok saya dan mengiau lagi. Saya kata, naughty sebabnya tadi nyembrang jalan sembarangan. Saya bawa masuk kucing ni dalam kereta saya, letakkan dekat tempat duduk tepi. Kemudian saya kata, sit here, duduk sini jangan gerak. Saya pun pandu. Rumah saya tidak jauh daripada jarak saya jumpa kucing ni. Kalau memandu lebih kurang dalam masa 15 minit akan sampai. Sampai rumah saya dekat Shah Alam Section 7.
Masuk ke dalam rumah, saya pun dengan segera kelang kabut Casey, keluarkan mangkuk makanan kucing, letakkan makanan dalam mangkuk, kasih kucing dimakan. Kucing yang saya jumpa, kucing hitam yang ada tumpuk putih dekat hujung ekornya. Jadi tengah makan, saya pun kata pada kucing ni, okey makan ni ada air Saya pun ambil tuala mandi Casey. Masuk dalam tandas ada dalam bilik tidur saya. Kucing tengah makan dekat ruang dapur rumah. Jadi saya pun mandi, bersihkan diri. Apabila saya keluar dari tandas dalam bilik ni, dari tandas nak pergi ke almari untuk ambil pakaian, kata Nur Tasha, saya sedang jalan sambil lap rambut saya akan lalu pintu bilik nak pergi ke almari dalam bilik saya. Jadi keluar dari tandas, tengah jalan tu akan lalu dekat pintu bilik. Saya tengah lap-lap kepala ni, tuala ni berkibaran lah. Sekejap tertutup mata, sekejap tersilak. Jadi bila tuala tersilak daripada pandangan saya terperanjat Casey, dekat ruang tamu ada 3 perempuan tengah duduk. Saya berhenti tau. Bila saya berhenti, tuala ni dah tutup muka. Apa aku nampak ni Saya silap perlahan-lahan tengok dekat ruang tamu. Tidak ada sesiapa pun Casey. Mungkin hanya setakat pandangan saya, tapi pada waktu tu bulu rumah saya dah meremang. Tak apa, saya pergi dekat almari, buka almari, cari t-shirt, cari seluar, dah salin pakaian, saya keluar. Tapi tetap rasa takut, rasa seram Casey. Tadi saya nampak 3 perempuan tengah duduk dekat sofa di ruang tamu. Lalu saya buka lampu, sebab bila saya balik, ruang tamu yang saya buka lampu hanya lampu side table yang saya nyalakan lampu warna jingga. Jadi saya pergi dapur, tengok kucing tu tengah duduk sambil menjilat-jilat tangan kakinya sebelah kiri dan kanan. Kemudian kucing tu mengiau-ngiau. Saya tengok, okey tak apalah, saya kasih dia lagi 2-3 hari duduk dalam rumah ni. Jadi saya pun arahkan dia. Ada satu bakul, memang bakul tempat tidur kucing. Saya tukarkan kain yang baru, sebab kalau kain yang lama ada bekas kucing sebelum ni, mereka tak suka. Jadi saya tukar kain yang baru. Dia masuk dalam bakul tu, dia tidur Casey sampai ke pagi. Saya tak boleh tidur Casey, masih terngiang-ngiang susuk tubuh macam 3 perempuan tengah duduk dekat ruang tamu. Masuk dalam bilik, saya pun tutup pintu bilik. Pendengar Ria 897, tengah baring ni main handphone. Katanya Nur Natasha dalam biliknya tengah baring bermain dengan handphone. Bunyi orang cakar pintu bilik. Dalam hati ni cakap, apa lagi si hitam ni nak tahu? Itu nama samaran yang saya berikan lah kepada kucing yang saya jumpa. Cakar-cakar pintu. Saya pun buka pintu bilik. Bila saya buka pintu bilik, saya tak nampak pun kucing hitam. Mesti dia lari. Pergi dekat dapur, tengah tengok kucing hitam tengah tidur. Casey, mana ada kucing boleh pura-pura tidur Casey? Selepas dia bergurau dengan kita, boleh lari masuk dapur, konon-konon action tidur. Tidak ada, mustahil Casey. Saya ada banyak kucing, seekor kucing saya pun tidak ada sifat macam tu Casey. Jadi ya betul, tadi siapa yang cakar-cakar pintu aku Saya hanya kata pada diri, mungkin si hitam ni nak gurau. Tak apa, saya jalan balik. Dari jauh saya tengah jalan, tiba-tiba terpandang dekat pintu. Casey nak tahu tak, cakaran tu bukan dekat bahagian bawah tau. Cakaran tu dekat bahagian atas pintu saya. Atas Casey. Mana kucing hitam ni boleh sampai dekat atas? Saya diam. Ya Allah, apa benda pula ni? Casey, ada bekas cakaran Casey bahagian atas pintu bilik saya. Saya tak tutup pintu. Waktu tu buka pintu, buka lampu Casey. Takut baring kat atas katil, golek kiri, golek kanan. Tak sedap hati Casey. Saya keluarkan kucing-kucing saya. Ada tiga ekor kucing yang saya suka. Saya pergi bilik sebelah. Saya buka pintu bilik. Tengah berdiri dekat pintu, kucing-kucing yang ada dalam tu, Casey, kucing tu yang tengah tidur satu hal, yang tak tidur ni Casey, pandang ke arah saya, tiba-tiba mengiau macam nak menerkam tau Casey. Saya panggil 3 ekor kucing saya. Ketiga-tiga tu datang menghampiri saya, tapi bulu rumahnya, bulu kucing ni meremang Casey, macam nak menerkam. Sampai ke arah saya usap-usap kepalanya. 1 saya angkat, 2 lagi ikut saya dari belakang.
Saya lepaskan mereka, tiga-tiga naik atas katil. Saya baring atas katil, baru rasa selamat, Casey. Tiba-tiba ada seekor kucing saya ni, yang saya namakannya Cadbury. Cadbury ni lompat dari katil, turun ke bawah, pergi dekat pintu, depan pintu saya. Dia macam nak menerkam dan bergaduh dengan sesuatu. Saya hanya panggil dia beberapa kali, tapi Cadbury tidak bergerak, masih dekat pintu. Sampaikan sepanjang malam saya tengok, dia duduk depan pintu dan tidur sampai ke pagi dekat depan pintu. Masya Allah, Casey, kucing ni saya rasa melindungi saya tau, Casey. Bangun pagi, saya tengok Cadbury pun dah bangun, berada dekat katil, tidur sebelah saya. Saya keluar dari bilik, saya tengok hitam sedang berada dekat mana, Casey? Kucing hitam saya sedang berada dekat atas sofa, tengah duduk memandang ke arah depan. Saya perhatikan lama tau. Sebelum saya panggil, saya tengok dia tengok depan lama, Casey. Tiba-tiba, Casey, bila saya panggil kucing hitam ni, dia pusing. Bila dia pusing, hanya kepalanya saja yang bergerak tengok saya. Dan saya rasa macam ada sesuatu yang tak kena tau, Casey, dengan kucing ni. 3 ekor kucing saya keluar, tiga-tiga macam nak terkam kucing hitam ni. Saya cuba tahan, dan akhirnya saya buka pintu rumah. Saya ajak hitam keluar, hitam pun keluar dari rumah saya. Angkat hitam masuk dalam kereta, pandu, Casey, 15 minit, lepaskan hitam tempat mana saya jumpa, kembali ke rumah saya. Dan itulah pengalaman yang saya tak dapat lupakan. Kucing hitam, nasib baiklah saya ada 3 ekor kucing ni, yang mungkin memberikan satu petanda yang kucing hitam ni adalah sesuatu kucing yang membawa sesuatu ke dalam rumah. Nasib baik saya buat keputusan untuk lepaskan saja kucing hitam. Itulah pengalaman yang dikirimkan oleh Nur Tasha Mufreha dari Malaysia, Shah Alam, Seksyen 7. Kisah-kisah yang anda dengar merupakan misteri jam 12. Tidak ada sebarang bukti yang boleh mengesahkan kebenarannya. Wah, saudara, itu kisah yang agak panjang sedikit daripada teman kita, ya, Nur Tasha Mufreha, yang telah berkongsi kisah yang menetap di Shah Alam Seksyen 7. Tentang beliau ni adalah seorang penggemar kucing, bila pelihara kucing, nampak kucing dia bawa balik, nampak kucing bawa balik. Itulah kucing hitam ni yang menimbulkan satu gangguan dalam rumah. Yang paling menyeramkan bila saya baca kisah ni berkenaan dengan keluar dari tandas, sedang lap-lap-lap kepala tu, nampak 3 perempuan tengah duduk dekat ruang tamu. Seram tu, ya. Kisah yang pertama pada tengah malam ini yang ingin saya kongsi bersama dengan anda. Ini berkenaan dengan seorang teman kita yang ada memelihara seekor kucing hitam. Kiriman daripada Nora. Saya ada seekor kucing hitam yang saya pelihara sebagai binatang peliharaan. Kucing hitam saya ini memang rapat dan manja dengan saya. Saya yakin ramai pemilik-pemilik kucing yang tahu dan faham atas apa yang saya maksudkan rapat, dan memang kami sayang antara satu sama lain. Dalam rumah ni hanya saya, kedua orang tua saya, ibu dengan abah saya yang tinggal dalam rumah ini. Saya ada seorang kakak, seorang abang, tapi kedua-dua dari mereka dah pun berumah tangga dan pindah tinggal berasingan di rumah masing-masing. Ibu dengan abah saya dengan saya menetap di sebuah rumah di kawasan Hogang di Singapura. Yang pelik mula berlaku setelah makcik di tingkat atas rumah saya meninggal dunia. Jadi pada mulanya, waktu tu saya ingat lagi, saya baru saja pulang daripada kedai. Hari itu memang tidak bertugas.
Jadi saya telah pun ke kawasan Central, kawasan rumah saya. Bila balik, saya ternampak begitu ramai orang di kolong blok. Ramai, dengan van jenazah, dengan ada yang berada di kolong blok. Jadi keadaan itu memberitahu saya ada seseorang telah pun meninggal dunia dekat blok saya. Tapi saya masih belum tahu lagi orang yang telah pun meninggal dunia. Masih belum tahu. Saya pun menuju ke arah lift dan ada beberapa orang menaiki lift sama dengan saya. Mereka berpakaian seperti seseorang yang nak pergi menziarahi orang meninggal dunia. Jadi rumah saya tingkat 9. Rumah orang yang nak mereka ziarahi yang telah pun meninggal dunia, dia tekan tingkat 10. Jadi orang tingkat 10 meninggal dunia. Masih belum tahu lagi siapa. Cuma saya dapat agak di tingkat 10. Lift naik ke atas bersama dengan saya. Tiba-tiba salah seorang dari mereka memberitahulah tentang pemerigian dan cakap sebutkan nama arwah yang mana saya kenal dengan arwah. Beliau adalah jiran saya yang tinggal betul-betul di atas rumah saya. Saya tingkat 9, dia tingkat 10. Jadi, saya pun balik ke rumah. Ibu dengan abah saya tidak ada di rumah pada pagi itu. Jadi macam biasalah Casey, kehidupan diteruskan seharian demi seharian. Apa yang berlaku pendengar Misteri Jam 12. Selepas 2 hari pemergian jiran di atas, mulalah berlaku benda-benda yang pelik-pelik. Antara perkara yang pelik berlaku, kadangkala kucing hitam saya ni, yang saya berikan namanya sebagai Bobby. Bobby akan naik atas katil dan Bobby akan dalam keadaan duduk memandang ke arah tingkap bilik saya. Nanti ada kalanya bila saya tengah baring, Bobby suka menimpil dengan saya. Dia akan baring di tepi saya. Tapi kali ini dia berada dekat hujung kaki saya di atas katil, memandang ke arah tingkap dalam keadaan berdiri. Pendengar Ria 897, nanti daripada duduk dia akan berdiri, kemudian dia tengok tingkap, dia akan kemudian saya akan panggil lah, Bobby, kenapa tu? Mari sini, come, Bobby, come here. Casey, ada kalanya saya rasa takutlah, meremang bulu roma saya. Saya akan bangun, kemudian tarik langsir tutup tingkap. Baru Bobby dalam keadaan tenang. Bayangkan apa yang dia nampak dekat jendela bilik saya. Jadi pendengar Ria 897, nanti ada kalanya saya dengan ibu saya berada dekat ruang tamu sedang menonton TV. Abah saya adalah seorang pemandu teksi. Waktu malam dia akan keluar memandu. Hanya saya dengan ibu yang tinggal. Di tengah duduk, tiba-tiba Bobby yang berada dekat sebelah saya di sofa rumah saya akan lompat turun daripada sofa, pusing dan lari masuk ke dalam bilik, berada dekat atas katil saya dan mulalah dia buat benda yang sama. Pendengar Misteri Jam 12, saya beritahu ibu saya tentang kelakuan Bobby yang berubah. Tapi masih belum ada kaitan dengan orang meninggal tingkat atas. Tidak sama sekali. Sampaikan ibu saya beritahu saya, mungkin ada benda dia nampak dekat tingkap. Mungkin dia pun ialah nak menghalau benda tu daripada mengganggu kau. Dan ibu saya tanya,
engkau ada tak ternampak apa-apa ke dekat tingkap? Sejujurnya saya kata pada ibu saya, tidak pernah pun. Dah 2-3 hari ini Bobby kelakuannya pada waktu malam macam ni lah. Jadi ibu pun cakap, yalah, sebelum kau tidur, kau cuba baca surah-surah ni, kemudian kau tiup dekat tingkap. Saya pun dengar pesanan, dan bila nak tidur tu, saya membaca surah ini sambil saya tiup dekat tingkap bilik saya. Pendengar Ria 897 FM, anda bayangkan pada malam yang sama di mana ibu telah memberitahu Nora apa yang boleh Nora lakukan, Bobby sama dengan kelakuannya sebelum ini, naik atas katil, berada dekat hujung kaki. Waktu tu dia sedang duduk. Daripada dia ke dalam keadaan duduk dengan kaki depan dan belakang dimasukkan dan dia duduk betul-betul rapi sangat. Tiba-tiba dia terus berdiri. Bulu Bobby dapat saya rasakan menegang. Dapat lihat bila dia berdiri, kemudian dia mengiau seolah-olah nak menakutkan sesuatu. Saya tidur miring, jadi tingkap tu berada di belakang saya. Antara tingkap ada lantai gap untuk saya jalan, baru katil saya. Pendengar Misteri Jam 12, baring miring belakang tingkap, Bobby terus naik. Anda bayangkan, saya pun mula komat kamit. Kemudian saya panggil, Bobby. Niat hati nak pusing tutup tingkap. Casey nak tahu tak apa yang saya nampak bila saya pusingkan tubuh saya? Casey, ini benar-benar saya lihat terpulang pada anda. Makcik yang tinggal tingkat atas, yang dah meninggal dunia beberapa hari yang lalu. Casey bayangkan dia dalam keadaan terbalik dekat tingkap dengan rambutnya mengurai jatuh, nampak kepala dengan wajahnya, senyum dengan mata yang terbeliak. Saya baca dan saya tulis, Astaghfirullahalazim. Ya Allah. Ibu saya lari masuk bilik. Pandang dekat tingkap. Dia pun tak nampak. Dia istighfar, Astaghfirullahalazim. Ya Allah, la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Dia mula membaca surah Casey. Dia jalan. Kemudian sedang ibu saya jalan, saya dah tak tengok tingkap lagi. Jalan menuju ke arah tingkap, Bobby lompat berdiri depan ibu saya dan jalan ikut ibu saya dekat tingkap. Kemudian dekat bawah jendela tu, dia mula pandang ke atas dan mengiau lagi sambil ibu saya baca. Sambil tu dia mengiau. Kemudian ibu saya sembuh dekat tingkap. Dan dikatakan ibu saya malam ni suruh saya tidur sebilik dengan beliau. Pendengar Misteri Jam 12, itulah pertama kali saya ternampak sesuatu yang menyerupai arwah yang telah pun meninggal dunia. Dia terbalik Casey dekat tingkap. Jadi bila dia terbalik, rambutnya akan panjang mengurai itu akan jatuh. Rambut jatuh, nampak wajahnya dekat bahagian atas tingkap. Mata terbeliak sedang senyum memandang ke arah bilik rumah saya. Perkara ini diberitahu kepada abah saya. Abah saya pun mendapatkan bantuan seorang teman dan mengatakan kemungkinan ada sesuatu yang berliga-liga di luar tingkap rumah. Dan dia pun tak pasti adakah benda ini datang daripada rumah atas. Apa yang dia boleh lakukan adalah dengan memagah tingkap rumah supaya dia tak masuk ke dalam rumah. Jadi apa yang membuat benda itu tidak masuk dalam rumah saya?
adalah kehadiran kucing saya, Bobby. Setiap malam bila Bobby nampak, Bobby akan mengiau seolah-olah nak bergaduh. Benda tu terbantut untuk teruskan niat dia masuk ke dalam rumah saya. Ini bermakna, Casey, kucing saya yang saya sayang sangat-sangat telah pun menyelamatkan saya. Casey bayangkan, mungkin 1 hari, 2 hari kucing saya tiba-tiba hilang ke, bila dia keluar tak balik-balik. Mesti kita ada pengalaman di mana kucing yang sering kali keluar boleh balik, tiba-tiba hilang. Mungkin. Dan pada malam itulah kemungkinan dia akan masuk. Benda itu akan masuk ke dalam rumah saya. Membawa saya pada kisah berikut ini. Kucing juga adalah haiwan yang begitu sinonim dengan kita di Singapura. Ramai di antara kita memelihara kucing. Dan ada kalanya kalau kita tak pelihara pun, dekat kolong blok rumah kita, di pusat-pusat makanan, kita akan nampak kucing-kucing liar ataupun kucing-kucing yang terbiar yang berkeliaran di kawasan-kawasan disebutkan tadi. Yang ini berlaku kepada Kak Norma berkongsi peristiwa. Rumah kakak ada 2 ekor kucing. Ini Casey benar-benar berlaku. Cerita ini sama sekali kakak tak buat, tidak cipta. Ini adalah pengalaman peribadi kakak. Pukul 1 pagi dengar kucing mengiau. Tapi bukan dalam rumah, dari luar rumah kakak. Mungkin contoh bunyi macam contoh. Kakak bangun, keluar dari bilik, katanya Kak Norma. Suami kakak tidak ada di rumah, sedang bertugas. Kakak tinggal seorang diri dengan suami berdua. Anak kakak ada 2, kedua-duanya dah berumah tangga dan tinggal rumah masing-masing. Kakak bangun, first thing first, kata kakak. Kakak tengok dekat luar. Kucing kakak 2 ekor. Kedua-2 ekor kucing kakak ada dekat ruang tamu, sedang tidur. Tapi bila terdengar bunyi kucing tu semakin kuat, kedua-dua kucing ni boleh bangun. Dengan loceng yang ada pada lehernya, berlari ke arah kakak dan gesil-gesil kaki kakak. Dan kakak rasa curiga. Bunyi kucing siapa yang ada dekat luar rumah kakak? Pendengar Ria 897. Apabila kakak cuba jenguk daripada lubang pintu rumah, kakak tak boleh nampak. Sebabnya lubang pintu rumah tu hanya boleh paling jauh tengok angle tu, tidak begitu jauh lah, katanya Kak Norma. Jadi kakak pun buka tingkap sedikit. Kakak buka tingkap sedikit. Alangkah terperanjatnya, Casey. Kakak nampak dekat luar rumah kakak ada kucing hitam. Betul-betul dekat luar rumah, sedang mengiau beberapa kali. Tapi kucing tu bukan memandang pintu rumah kakak, bukan memandang tingkap rumah kakak. Dia sedang memandang pintu jiran rumah sebelah. Dia sedang berdepan pintu. Dia meow, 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 meow. Pendengar Ria 897. Apabila kakak perhatikan dan kakak tengok, lama kakak perhatikan. Dan kakak tertanya-tanya, jiran aku ni ada kucing ke? Kakak dah jadi jiran dia lama, Casey. Tak pernah tahu pun dia ada kucing. Kucing tu mengiau tak henti-henti. Tiba-tiba, Casey, kakak pun yang sedang tengok dekat tingkap, salah seekor kucing kakak naik atas almari yang ada dekat tepi tingkap. Bila dia naik, tiba-tiba dia terpandang dekat luar ke, ataupun dia terbau ke, terus kucing kakak dalam mood nak bergaduh. Bulu kucing kakak dah menegak. Dia dalam keadaan nak menerkam, Casey. Sedang dia pandang dekat luar. Pendengar Ria 897. Kakak tengok kucing kakak. Kakak pun kata padanya, Jeep, Jeep, no, turun. Marah. Dia turun ke bawah.
Pandang luar, kucing hitam tu dah tak ada di depan rumah jiran sebelah, Casey. Kucing tu jalan pun kakak tak perasan. Jadi apa yang berlaku pendengar Ria 897? Kakak pun dah berani lah, Casey, buka pintu. Kakak buka pintu, nak jenguk dekat luar. Casey nak tahu apa kakak nampak? Kakak nampak seperti ada orang pakai baju hitam sedang berjalan, Casey. Berjalan dekat koridor rumah kakak. Kebetulan nampak kucing hitam bila buka pintu pandang dekat luar. Nampak orang, tak tahu lelaki atau perempuan, berpakaian serba hitam, sedang berjalan dekat koridor. Nak turun tangga, mungkin nak turun ke bawah. Pendengar Ria 897, tutup pintu, masuk balik dalam bilik dengan bawa 2 ekor kucing, temankan kakak tidur sampailah ke pagi. Terima kasih dan selamat tengah malam, Casey. Yang ini cakap tentang kucing hitam. Ada seorang kirimkan, saya tadi sedang cari-cari email yang ada berkaitan dengan kisah. Terima kasih pada Sulastri. Yang ini tentang kucing hitam ini berlaku dekat sebuah kampung di Bogor. Ini kiriman daripada seorang pendengar yang berkongsi kisah berkenaan dengan kucing hitam. Ini ketika salah seorang katanya kerabatnya telah pun kembali ke rahmatullah. Jadi pada malam itu ramai ahli anggota keluarga yang hadir di rumahnya, di mana jenazah ini diletakkan di ruang tamu. Ramai-ramai duduk seperti biasa. Kalau ada yang meninggal, ramai-ramai akan berhimpun di rumah si mati dan akan membaca Yasin beramai-ramai sementara tunggu keesokan hari untuk dikebumikan sejurus selepas subuh. Jadi yang meninggal dunia ini adalah seorang wanita. Waktu itu seingat saya usianya 98 tahun. Wanita yang meninggal dunia ini memang dikenali oleh orang. Dia ni pemakai pelbagai susuk, Casey. Katanya ini berlaku di Bogor. Entah benar atau tidak. Bogor saya rasa dekat Indonesia lah. Mungkin lah. Indonesia mana tu? Jawa Barat ke? Jawa Timur? Jawa Tengah? Katanya di sini. Jadi bila ramai dah berhimpun membaca Yasin untuk seorang wanita berusia meninggal pada usia 98 tahun, dan ramai kenali wanita ini kerana dia ni memang tidak segan silu memberitahu orang yang dia ada memakai susuk. Jadi bila seseorang memakai susuk, maknanya dia berani bermain dengan jin, mendampingi dengan jin untuk mendapatkan hikmat-hikmat sedemikian-sedemikian. Jadi bayangkan mendengar Ria 897 FM, apabila orang ramai sedang duduk di ruang tamu, lebih kurang yang datang itu adalah keponakan-keponakan yang meninggal dunia. Lalu dekat jendela, di jendela rumah si mati berdiri seekor kucing. Dalam keadaan rumah itu menjadi agak kacau sedikit apabila ternampak kucing. Ramai yang bersuara, "Halau kucing itu, halau, halau." Dia suruh buang tolak kucing tu, jangan kasih masuk. Tapi belum sempat kucing tu lompat ke atas lantai rumah tersebut, kucing tu bergerak menuju ke arah jenazah. Ramai masih cuba halau tapi tak berdaya untuk mengambil kucing. Bila kucing tu sedang berjalan, ramai dengar suara shu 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 shu. Tapi kucing hitam tidak indahkan. Malah dia jalan depan jenazah. Dia duduk seketika dan dia lompat melangkah jenazah yang sedang terbujur baring. Pendengar Misteri Jam 12, katanya teman kita di sini, apabila kejadian ini berlaku, ramai dalam perasaan terperanjat. Kita takut sebenarnya. Takut sangat-sangat. Yang mana kepercayaan orang-orang kalau ada jenazah, mayat, jangan dibiarkan kucing hitam melangkahnya.
Apabila kucing sudah melangkah jenazah itu, masing-masing terhenti daripada membaca surah. Hanya tumpukan-tumpuan. Bayangkan pendengar Ria 897 FM. Hanya tumpukan-tumpuan kepada kucing yang melangkah tadi. Lalu kucing itu bergerak, lompat atas jendela, turun dan terus hilang dari pandangan. Saya dapat lihat pada waktu itu, satu demi satu, demi satu, demi satu yang hadir membaca Yasin pulang ke rumah masing-masing. Mungkin kerana mereka dalam keadaan ketakutan. Tapi tidak seperti yang diceritakan kalau mayat seseorang dilangkahi seekor kucing hitam, mayat itu akan bangkit kembali daripada matinya. Saya pun tunggu, tapi syukur alhamdulillah tidak ada gangguan seperti yang disebutkan tadi. Pendengar Misteri Jam 12, orang kampung ingatkan sudah selesai masalah itu. Ya, mereka rasakan okey, tak apalah. Dah habis pun, dah selesai. Kucing pun dah melangkah, tak ada apa-apa berlaku. Setelah kejadian itu, dapat lihat ada ulat-ulat putih kecil mula keluar sedikit demi sedikit daripada telinga, daripada mulut, daripada mata si Pulan yang baru saja meninggal dunia. Ulat mula keluar, banyak ulat keluar. Masing-masing membantu membersihkan, cuci, bersihkan lagi jenazah yang terkena gangguan cacing berkenaan. Tidak pasti apakah tujuannya. Itulah kisah pengalaman dalam Misteri Jam 12. Anda bayangkan dari kisah yang diceritakan ini, sebenarnya kisahnya agak panjang tapi saya ringkaskan saja kiriman yang dikirimkan kepada saya. Bukan mayat tu, jenazah tu daripada baring bila dilangkah kucing hitam tu, bukan dia duduk ke dia berdiri, dia hidup, tidak. Malah selepas kucing tu langkah, beberapa minit kemudian dapat lihat benda putih mula keluar sikit-sikit. Rupanya mereka perasan itu adalah cacing ataupun ulat-ulat warna putih, mungkin seperti maggot yang keluar daripada celah mulut kiri kanan mata, daripada telinga yang keluar setelah mayat itu dilangkah. Terima kasih. Misteri Jam 12.